Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita memulakan pengajian kita dalam kitab Minhajul Talibin dengan kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita menyambung pada hari yang bahagia ini, dan mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian kita sebab ini pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengkabulkan segala hajat dan memberikan kepada kita taufik dan hidayah, dan menyelamatkan kita daripada segala bala, segala bencana, segala musibah di dunia dan akhirat, dan memberikan kepada kita husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Maka kita masih berada dalam bab tayammum, dan pada minggu yang lepas kita sedang ini membicarakan berkenaan dengan kewajipan kita melakukan satu tayammum hanya bagi satu solat fardu. Kalau sekiranya kita melakukan tayammum, hanya dibolehkan kita melakukan satu solat fardu, dan ini kita mengatakan mengikut pendapat yang mu'tamad dalam mazhab al-Imam Syafi'i. Berkenaan dengan solat sunat, kalau kita niat tayammum untuk solat fardu, maka dibolehkan kita melakukan solat sunat yang banyak. Dan begitu juga dengan solat janazah, walaupun solat janazah merupakan fardu kifayah. Jadi kita telah memahami tayammum ini dalam niat ni ada 3 darajat. Darajat yang pertama adalah kita niat istibahata, nawaitu tayammum istibahati fardhi salah, yang mana kalau kita niat kefarduan salat, maka kita boleh melakukan yang sunnah dan juga sujud syukur dan sujud tilawah. Bahagian yang kedua adalah melakukan solat sunat, dan bahagian yang ketiga adalah melakukan solat sujud syukur ataupun sujud tilawah. Maka tidak dibolehkan kita melakukan solat sunat kalau kita niat tayammum bagi sujud syukur dengan sujud tilawah. Maka tayammum dalam niatnya juga ada kelemahannya berbanding dengan wuduk. Dalam wuduk kita tidak membezakan sama ada kita nak melakukan solat wajib ataupun solat sunat. Tetapi ini tayammum, seperti mana kita mengatakan, dia ada tahara da'ifah. Dia adalah tahara yang lemah, yang merupakan badal bagi wuduk. Apabila kita tidak ada air, kita kembali ini kepada tayammum. Dan juga kita membicarakan perkara berkenaan dengan seseorang itu dia terlupa, yang dia ada tertinggal salah satu daripada solatnya, dan dia tidak mengetahui mana satu. Maka kita telah membicarakan beberapa misal. Maka dia melakukan ini tiap-tiap ini solat, yakni sama ada dia melakukan tiap-tiap solat ini dengan satu tayammum ataupun yakni dia melakukan yakni dia membagikan solat ini waktu itu kepada dua bahagian. 4 ini jenis pada satu bahagian dan 4 jenis kepada bahagian yang lain, dan dia memulakan dengan bahagian solat yang berbeza dengan bahagian yang kedua. Kalau dia memulakan dengan solat subuh, maka bahagian yang kedua dia memulakan dengan solat zuhur. Ini juga kita telah membicarakan. Jadi saya rasa insya-Allah taala kita akan terus ini masuk ini kepada di mana ini kita berhenti. Mudah-mudahan ini kita dapat menghabis bab ini insya-Allah pada hari ini insya-Allah taala, sebelum kita masuk kepada bab hifz. Nah, boleh satu orang ini baca. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Syekhul Mu'allif wa adaballahu naf'a bihi wa bikum fid darain amin. Radiyallahu ankum wa qala radiyallahu anhu. Wa yaqdil muqimul mutayammimu li faqdil ma'i la musafiru illa al-'asiya bis-safari fi safarihi fil asahhi. ومن تيمم لبرد قضى في الأظهر أو لمرض يمنع الماء مطلقا أو في عضو ولا ساتر فلا إلا أن يكون بجرحه دم كثير، وإن كان ساتر لم يقضي في الأظهر إن وضع على طهر، فإن وضع على حدث وجب نزعه، فإن تعذر قضى على المشهور. Jadi sekarang insya-Allah kita akan membicarakan tentang masalah yang dikenali sebagai faqid tahurain. Ini juga kita membicarakan pada minggu yang lepas. Ini maksudnya Al-Imam An-Nawawi dia sedang membicarakan tentang keadaan yang mana seseorang itu dia tidak ada air dan tidak ada debu. Keadaan dia tidak ada air dan dia tidak ada debu. Jadi bagaimana dia melakukan salat?
maka dia melakukan salat tanpa mengambil wudu dan tanpa melakukan tayammum. Dan ini perkara boleh berlaku seperti misal, ini ulama kita memberikan misal seperti satu orang misalan dia masuk penjara dan di dalam penjara tidak ada debu dan tidak ada air, dan dia tidak dibenarkan untuk menggunakan air sebagai misal, ataupun air yang ada pun bukan air mutlak. Ataupun ini seseorang itu dia berada di yakni gunung yang tinggi misalan. Gunung yang tinggi, dia tidak mendapati air dan juga dia tidak mendapati debu. Jadi bagaimana dia nak melakukan salat? Maka di sini Al-Imam Nawawi beliau mengatakan, wa man lam yajid ma'an wala turaban. Barang siapa yang tidak mendapati air dan juga tidak mendapati debu, lazimahu fil jadid an yusalli al-fardha wa yu'in. Maka diwajibkan dia melakukan salat. Ini maksudnya di sini salat ini tidak jatuh sama sekali. Salat ini tidak jatuh sama sekali. Tetapi adakah diwajibkan dia melakukan qada ataupun yang ini tidak diwajibkan dia melakukan qada? Di sini ada khilaf. Pendapat ini yang mu'tamad, seperti mana penulis ini mengatakan fil jadid, diwajibkan dia melakukan qada. Yakni sekarang satu orang misalan dia melakukan salat tanpa wudu dan tanpa debu, maka diwajibkan dia melakukan i'adah. Ini adalah berdasarkan dengan pendapat jadid. Ini qaul ini muqabil, kita ada juga qaul daripada Al-Imam Al-Muzani. Al-Imam Al-Muzani daripada ini ulama yang mengatakan tidak diwajibkan qada. Yani tidak diwajibkan qada bagi orang yang yakni melakukan salat ini tanpa air dan juga ini tanpa debu. Ini adalah yakni qaul ini muqabil. Begitu juga daripada pendapat ini Al-Imam Al-Muzani, mungkin saya membicarakan sedikit ini pendapat ini sebab pendapat ini juga merupakan sesuatu yang boleh memudahkan. Daripadanya juga beliau mengatakan sebagai misal semua jenis solat yang ada kekurangan di dalamnya. Semua jenis solat yang ada kekurangan di dalamnya apabila dilaksanakan tidak diperlukan melakukan qada ataupun i'adah. Ini sebagai misal hari ini kita membicarakan tentang solat huma waktu misalan. Satu orang ini dia melakukan salat huma waktu. Mungkin dia salat huma waktu misalan di kapal terbang misalan. Dia tidak dapat berdiri ataupun dia tidak dapat menghadap kiblat disebabkan keadaan dan sebagainya. Maka ada pendapat ini yang mengatakan tidak diwajibkan ini melakukan qada. Dan sebahagian ini ulama kita ini subhanallah mereka mentarjihkan pendapat Al-Imam Al-Muzani dalam masalah ini untuk memudahkan ini orang untuk yakni melakukan salat. Lebih-lebih lagi bagi mereka yang musafir dan berada di tempat ini misalan yang mereka susah nak cari air ke, ataupun yakni mereka dalam keadaan yang badan mereka ada najis dan mereka tidak ada air untuk membersihkan dan sebagainya. Maka pendapat ini kalau sekiranya ada keuzuran maka yakni sah yakni salat mereka dan tidak diperlukan ini melakukan qada. Tetapi pendapat yang mu'tamad seperti mana kita mengatakan diwajibkan yakni dia melakukan salat ini sekali, diwajibkan dia melakukan salat ini sekali lagi. Apa sebabnya? Sebabnya adalah salat ini yang dilakukan ada kekurangan salah satu daripada syarat tidak wujud. Salah satu daripada syarat tidak wujud, maka diwajibkan dia mengulangi salatnya. Ini yang penulis ini mengatakan di sini fil jadid an yusalli al-fardha wa yu'in. yakni dia melakukan ini salat fardu dan dia mengulanginya. Dan dia ini mengulanginya. Wa yaqdil muqim li faqdil ma. Perkara yang kedua penulis ini mengatakan diwajibkan bagi muqim untuk yakni melakukan i'adah juga. Kalau sekiranya dia melakukan salat dan dia tidak mendapati air di dalam negerinya. Baik, di sini kita nak kena pay attention sedikit. Ibarat ini minhaj ini di sini. Penulis ini kita lihat apa penulis ini mengatakan. Dia mengatakan wa yaqdil muqim. Wa yaqdi al-muqim. Siapa yang ini dimaksudkan dengan muqim? Yakni muqim ini maksudnya dia adalah berbeza dengan musafir. Yakni satu orang yang berada dalam negeri. Kenapa penulis ini menggunakan istilah muqim? Sebab biasanya orang yang berada dalam negeri dia berada di tempat yang biasanya ada air. Itu sebab diwajibkan dia melakukan i'adah. Seperti mana kita mengetahui, kita mempelajari sebelum ini, kalau sekiranya kita melakukan tayammum di tempat yang biasanya ada air, diwajibkan kita i'adah. Maka penulis menggunakan istilah muqim sebab
Cuba bayangkan satu orang misalan dia berada di negerinya. Misalan kita di Singapura. Kita mukim. Betul ke tidak? Kita mukim ini di sini. Cuba bayangkan kalau sekiranya kita tidak ada air. Misalan, satu hari ini kita tidak ada mendapati air. Dan kita melakukan tayamum dan kita melakukan salat. Adakah diwajibkan kita i'adah? Diwajibkan kita i'adah. Apa sebabnya? Sebab kebiasaannya kita di sini, kita ada air. Dan kebiasaan orang mukim di mana saja, bukan saja di Singapura. Sama ada seorang itu di Malaysia, ataupun di Indonesia, ataupun di negeri-negeri yang lain. Maka diwajibkan mereka melakukan i'adah sebab mereka melakukan tayamum di tempat yang biasanya ada air. Tetapi berbeza dengan musafir. Berbeza dengan musafir. Musafir, kalau sekiranya dia melakukan tayamum di tempat yang biasanya tidak ada air, tidak diwajibkan dia melakukan i'adah. Ini saya rasa minggu lepas juga kita ada membicarakan tentang ini masalah ini. Kalau sekiranya dia berada di sebuah tempat yang 50-50. Sebahagian bulan ada air, sebahagian bulan tidak ada air. Kalau dia mengatakan ini misalan 50% ini kadang-kala ada air, 50% ini tidak ada air. Yakni kebiasaannya 50-50. Kadang-kala ini ada air, kadang-kala tidak ada air. Kalau yakni 50-50, maka tidak diperlukan dia melakukan i'adah. Melainkan kalau sekiranya keadaan ataupun masa yang biasanya ada air itu melebihi masa yang biasanya tidak ada air. Ini mungkin antum perlu tulis ini ya. Ini adalah daripada perkara yang yakni disebutkan dalam syarah ini pun ini dibahaskan ini tentang ini perkara ini. Saya ulang sekali lagi ya untuk kita faham ini masalah ini. Pertama sekali berkenaan dengan kalau seseorang itu dia melakukan tayamum di tempat yang biasanya tidak ada air, ini kita tidak ada masalah. Dia tidak diwajibkan melakukan i'adah. Kalau sekiranya dia melakukan tayamum di tempat yang biasanya ada air, maka diwajibkan dia melakukan i'adah. Itu sebab Imam Nawawi menggunakan istilah muqim, yaqdil al-muqim. Sebab muqim biasanya di tempat yang di negerinya yang biasanya ada air. Tetapi bagaimana kalau sekiranya tempat ini misalan dikatakan dia kadang-kala ada air, kadang-kala tidak ada air. Baik, kita menanyakan soalan ini. Mana lebih banyak berlaku? Keadaannya tidak ada air ataupun keadaannya ada air? Kalau dikatakan sama, 50% ini biasanya ada air, 50% biasanya tidak ada air. Sekarang macam mana kita nak selesaikan masalah ini? Maka jawapannya adalah kita menganggapnya sebagai hukumnya sama seperti tempat yang biasanya tidak ada air. Dan saya nak antum tulis kaedah ini. Kita ada kaedah fiqhiyah dalam masalah ini. Kaedahnya adalah begini ya. Idza ta'arada, boleh kita tulis, idza ta'arada al-mani'u bil muqtadi. إذا تعارض المانع بالمقتضي قدم المانع. قدم المانع. Apa maksudnya di sini? Sekarang ini kita mengatakan seseorang itu yang misalan dia di sebuah tempat yang biasanya ada air dan biasanya tidak ada air. Biasanya ini ada air dan biasanya tidak ada air. Taib, keadaan yang apa kita mengatakan yang menyebabkan seseorang itu tidak diwajibkan dia lakukan i'adah, tidak diwajibkan dia melakukan i'adah. Apa sebabnya? Sebab kebiasaannya tidak ada air. Kebiasaannya tidak ada air. Maka ini dikedepankan daripada kebiasaannya ada air. Ini dikedepankan daripada keadaan yang biasanya ada air. Jadi kalau sekiranya 50% kebiasaannya tidak ada air, 50% kebiasaannya ada air, maka kita kedepankan kebiasaan tidak ada air. Kita kedepankan kebiasaan tidak ada air. Maksudnya di sini tidak diwajibkan dia melakukan
tidak diwajibkan dia melakukan i'adah. Selepas itu kita ada khilaf ini di antara Ibn Hajar dengan Imam Ramli, mungkin antum boleh tulis sini juga. Berkenaan yang ini dengan kita mengambil i'tibar di tempat tayamum ataupun tempat solat. Yang ini maksudnya, satu orang ini dia melakukan tayamum di tempat yang biasanya ada air. Tapi selepas itu dia solat di tempat yang biasanya tidak ada air. Boleh faham insyaAllah? Yang ini sekarang kita nak faham ini masalah ini. Sekarang satu orang ini dia melakukan tayamum. Adakah diwajibkan dia melakukan salat selepas tayamum? Adakah diwajibkan mualah? Satu orang setelah dia melakukan tayamum, adakah diwajibkan dia terus ini melakukan salat? Tidak diwajibkan, betul ke tidak? Bukan maksudnya saya melakukan, misalnya kita nak melakukan salat zuhur. Zuhur misalnya 1:30, kita melakukan tayamum 1:40 misalnya. Tapi kita solat pukul 3 petang. Kita tayamum ini 1:40, kita solat 3 petang. Misal kita tayamum di satu tempat, selepas itu kita naik kereta. Kita pergi di tempat yang jauh sedikit. Dan kita melakukan solat pukul 3 petang. Jadi tempat yang kita tayamum ini biasanya tidak ada air. Tetapi masalahnya bila kita pergi kepada satu tempat, bila kita nak melakukan solat, kita melakukan solat di tempat yang biasanya ada air. Jadi sekarang masalah sama ada biasanya ada air, biasanya tidak ada air. Sama ada diwajibkan kita melakukan i'adah ataupun tidak diwajibkan kita melakukan i'adah. Ini balik kepada tempat tayamum ataupun tempat solat. Boleh faham insyaAllah? Maka di sini ada perbezaan di antara Al-Imam Ibn Hajar dengan Imam Ramli. Jadi antum tulis ini. Al-Imam ini Ibn Hajar, beliau mengatakan yang diambil i'tibar adalah tempat tayamum. Adalah tempat tayamum. Yang ini maksudnya kita lihat di mana kita tayamum. Di mana kita melakukan tayamum. Saya rasa ini adalah perkara yang sama juga kita membicarakan tentang apa? Kita ada membicarakan masalah yang agak sama sikit dengan masalah ini. Oh, ini kita telah membicarakan ini ya. Yani kita mengatakan dia mengambil i'tibar ini tempat ini dilakukan tayamum. Manakala Imam Ramli dan bapanya. Yani Imam Ramli ini beliau seorang ulama, bapanya juga seorang ulama. Dan kedua-dua mereka dikenali sebagai Ramli. Itu sebab ulama kita mengatakan Ramli al-Saghir, Ramli al-Kabir. Tapi biasanya mereka mengatakan bila mengatakan Al-Imam Ramli Al-Walid. Al-Walid ini maksudnya bapanya. Dan bapanya seorang ulama besar di Mesir. Dan Khatib Syirbini anak murid kepada bapa Imam Ramli. Jadi Khatib ini Syirbini, beliau sama darajat dengan Imam Ramli. Yani anak. Begitu juga Al-Imam Ibn Hajar. Yang ini belajar dengan bapa ini Imam Ramli. Jadi boleh kita faham. Ini maksudnya mereka semua tinggal ini satu zaman. Mereka semua tinggal satu zaman. Itu sebab kita lihat ibarat mereka banyak ini kesamaannya. Taib, bapa Imam Ramli dan Imam Ramli dengan Khatib Syirbini, mereka mengatakan diambil i'tibar tempat melakukan salat. Yang ini kita tidak lihat mana dia melakukan tayamum. Tapi di mana dia melakukan salat? Sama ada dia melakukan salat di tempat yang biasanya ada air ataupun tempat yang biasanya tidak ada air. Taib. Selepas itu penulis ini mengatakan, wa yaqdi al-muqimu li faqdil ma'i lal musafiru illa al-'asi bi safarihi fil asah. Yani dia mengatakan yang diwajibkan qada adalah muqim, lan musafir. Tidak diwajibkan yakni bagi musafir. Apa maksudnya di sini? Tidak diwajibkan qada bagi yakni musafir sebab kebiasaannya dia melakukan tayamum di tempat yang biasanya tidak ada air. Akan tetapi kalau seorang musafir melakukan tayamum di tempat yang biasanya ada air, diwajibkan dia melakukan yang ada ke tidak? Diwajibkan. Jadi istilah musafir di sini kita kena faham. Al-Imam Nawawi dia tidak mentafsirkan masalah ini. Dia hanya mengatakan mukim wajib qada, musafir tidak wajib qada. Tetapi harus kita faham apa yang dimaksudkan dengan musafir di sini. Yakni maksudnya musafir yang melakukan tayamum di tempat yang biasanya tidak ada air.
Selepas itu beliau mengatakan illal asi bis safar. Al-asi bis safar. Seorang yang musafir, yang misalan dia keluar negeri, maksudnya untuk melakukan maksiat. Maksudnya untuk melakukan maksiat. Ini sebagai misal, satu orang yang keluar negeri, dia nak pergi sebuah tempat, nak main judi. Na'udzubillah min zalik, dia mengatakan, saya nak main judi, lepas tu saya nak balik. Maka ini kita mengatakan, maksud dia musafir adalah maksiat. Maka musafir seperti ini tidak diberikan rukhsah. Tidak diberikan rukhsah. Dan tayammum ini rukhsah. Tayammum dalam mazhab Syafi'i dia adalah rukhsah. Yakni rukhsah maksudnya keringanan. Asalnya tidak ada. Asalnya tidak ada, tapi disebabkan yakni keadaan dibolehkan yakni melakukan tayammum. Maka rukhsah tidak diberikan kepada ahli maksiat. Kita ada kaedah yang mengatakan ar-rukhasu la tunatu bil ma'asi. Yakni rukhsah tidak dikaitkan dengan maksiat. Yani satu orang kalau melakukan maksiat, dia tidak akan mendapatkan rukhsah. Jadi satu orang kalau dia musafir, sebab dia nak main judi, tidak dibolehkan dia melakukan jamak. Tidak dibolehkan dia melakukan qasar. Tidak dibolehkan dia sapu yang khuf yang selama 3 hari. Hanya 1 hari saja. Dan apabila dia melakukan tayammum, maka wajib dia melakukan i'adah walaupun di tempat yang biasa ni tidak ada air. Walaupun yang ini dia melakukan tayammum dan salat di tempat yang biasa ni tidak ada air. Adakah diwajibkan dia i'adah? Diwajibkan. Apa sebabnya? Sebab tayammum adalah rukhsah dan rukhsah tidak diberikan kepada ahli maksiat. Dan dia adalah al-asi yani bis safar. Taib. Penulis ini mengatakan di sini lal musafir illa al-asi bis safarihi fil asah. Yang ini mengikut yang ini kepada yang ini pendapat yang asah. Ada perkara yang kita perlu faham ini di sini. Ahli maksiat ini ada 2 jenis. Jenis ini yang pertama adalah ahli maksiat yang muqim. Jenis ini yang kedua adalah ahli maksiat yang musafir. Adakah hukumnya sama dengan ahli maksiat yang muqim? Satu orang ini kalau dia mukim dan dia melakukan maksiat, adakah kita menyamakan dengan musafir yang melakukan maksiat? Jawapannya tidak sama. Sebab yang ini kebiasaannya orang yang bila dia mukim yang ini bertahun-tahun, dia ada melakukan maksiat. Beza yang ini dengan orang musafir. Musafir ini dia hanya beberapa waktu, yang ini maksudnya beberapa waktu minaz zaman, daripada zaman. Jadi dia bukan yang ini tahun-tahun yang ini yang panjang. Maka disebabkan itu dia boleh menghindarkan dirinya daripada melakukan maksiat. Kalau dia melakukan maksiat, tidak diberikan rukhsah kepada ini. Tapi berbeza dengan orang yang mukim yang melakukan maksiat. Orang mukim ini yang melakukan maksiat, maka hukumnya ini tidak sama dengan orang yang musafir ini yang melakukan maksiat. Taib. Maka dia diberikan ini rukhsah kalau sekiranya dia mukim. Tetapi dia tidak diberikan rukhsah ini kalau sekiranya dia musafir dan maksud daripada safarnya adalah melakukan maksiat. Jadi kita dapat faham ini bezanya. Kenapa yang ini kita mengatakan muqim, yang ini berbeza dengan musafir, sebab ini orang yang muqim kebiasaannya mereka melakukan maksiat. Yang ini satu orang ini misalnya yang ini duduk 40 tahun ini misalnya di Singapura, maka banyak ini maksiat dilakukan. Banyak ini maksiat yang dilakukan. Berbeza dengan kalau kita mengatakan satu orang ini musafir misalnya selama 3 hari. Maka 3 hari dia boleh jaga dirinya. Tetapi kalau dia niat ini melakukan maksiat, maka tidak diberikan kepadanya, tidak diberikan ini kepadanya rukhsah. Selepas itu, penulis ini membicarakan ini tentang siapa yang melakukan tayamum disebabkan kesejukan. Yang ini beliau mengatakan waman tayammama li bardin. Ini adalah keadaan yang mana seseorang ini misalnya yakni dia ada air, tetapi air terlalu sejuk. Dan dia tidak ada sesuatu yang dapat memanaskan air. Satu orang pergi North Pole misalnya, dan dia nak melakukan solat, tetapi air terlalu sejuk dan water heater rosak misalnya.
maka dia melakukan tayamum. Adakah yang ini diwajibkan dia melakukan yang ini qada? Maka di sini penulis ini mengatakan wa man tayammama li bardin qada fil adhar. Maka diwajibkan yang ini dia melakukan qada. Maka di sini yang dimaksudkan oleh penulis adalah kalau sekiranya dia musafir. Jadi antum perlu tulis ini. Boleh antum tulis wa man tayammama li bardin wa huwa fi safarin. Dia sekarang tengah membicarakan tentang musafir. Seorang musafir melakukan tayamum disebabkan kesejukan. Maka di sini ada khilaf berkenaan dengan adakah diwajibkan dia melakukan qada ataupun tidak. Pendapat yang azhar ini penulis ini mengatakan diwajibkan, yakni dia melakukan qada. Pendapat muqabil tidak diwajibkan. Dan ini adalah pendapat Al-Imam Abu Hanifah dengan Imam Ahmad bin Hanbal. Seperti mana Khatib Syirbini mengatakan dalam kitab Murnil Muhtaj. Boleh insya-Allah. Jadi khilaf ini berkenaan dengan siapa? Musafir. Khilaf ini berkenaan dengan yakni musafir, bukan mukim. Kalau mukim melakukan tayamum disebabkan air terlalu sejuk, diwajibkan dia melakukan qada. Diwajibkan yakni dia melakukan yakni qada. Dan ini tidak ada khilaf di dalamnya. Jadi khilaf adalah berkenaan dengan musafir. Boleh faham insya-Allah? Khilafnya adalah berkenaan ini dengan musafir. Jadi boleh antum tulis ini di situ. Kalau sekiranya seorang mukim melakukan tayamum kerana sejuk, maka disepakati ini ulama wajib dia melakukan i'adah. Sebab ini keuzuran yang nadir, yang tak selalu berlaku. Keuzuran yang tak selalu berlaku. Satu orang dalam negeri yang ini misalan, kat Singapura, ataupun yang ini dia tinggal di negeri yang sejuk. Biasanya dia ada rumah-rumah ada alat memanaskan air. Kebiasaan. Maka diwajibkan dia melakukan i'adah. Kalau sekiranya dia tayamum disebabkan kesejukan. Selepas itu penulis mengatakan au limaradin, ataupun dia melakukan tayamum disebabkan ada penyakit. Dan penyakit ini yamna'ul ma'a mutlaqan, yang mana doktor mengatakan kau tidak dapat menggunakan air sama sekali. Satu orang yang misalnya na'udzubillah min zalik, badannya terbakar. Jadi doktor mengatakan engkau tidak boleh menggunakan air sama sekali. Ini air tidak boleh kena kepada badan kau. Maka dalam keadaan yang ini seperti ini adalah perkara yang pertama. Selepas itu penulis ini mengatakan au fi udwin, ataupun yakni di sebahagian daripada anggota badannya. Wala satira fala, dan tidak ada penutup yakni bagi anggota badan tersebut, maka tidak diwajibkan qada. Tidak diwajibkan qada. Yakni maksudnya dia tidak ada bandage, tidak ada satir. Dia tidak dapat menggunakan air, tapi dia dapat menggunakan debu. Maka dalam keadaan ini seperti ini, tidak diwajibkan baginya qada. Boleh insya-Allah? Jadi ini adalah bahagian yang pertama. Nanti insya-Allah kita akan masuk ini kepada nota yang saya berikan insya-Allah. Dan kita akan lihat lagi masalah ini. Jadi dia mengatakan au limaradin yamna'ul ma'a mutlaqan. Au fi udwin wala satira fala. Yani fala maksudnya tidak ada qada ke atasnya. Jadi dia melakukan tayamum dan tidak diwajibkan dia melakukan i'adah. Illa an yakuna bi jurhihi damun katsir, melainkan kalau sekiranya bahagian yang sakit itu banyak keluar darah. Bahagian itu yang ini banyak ini keluar
banyak yang ini keluar yang ini darah, maka diwajibkan dia melakukan qada. Yang ini sekarang ini misalan satu orang ini dia nak melakukan tayammum dan bahagian yang tayammum itu ada darah misalan. Jadi debu bercampur dengan darah. Maka dalam keadaan seperti ini wajib dia melakukan qada. Tapi kalau sekiranya tidak ada darah, dia setakat tak boleh menggunakan air sahaja dan dia tidak ada bandage dan dia dapat melakukan tayammum dengan sempurna, maka tidak diwajibkan dia melakukan i'adah. Ini kalau sekiranya dia tayammum kerana sakit, bukan kerana tidak ada air ya. Jadi hatta dia mukim, tapi disebabkan dia sakit, doktor mengatakan kau tidak dapat menggunakan air sama sekali, maka tidak diwajibkan dia melakukan qada. Ini bukan masalah jabirah. Jabirah ini akan datang, insya-Allah nanti kita membicarakan. Ini adalah sakit biasa. Melainkan kalau pada anggota badannya ada darah yang banyak, maka diwajibkan dia melakukan qada. Selepas itu sekarang insya-Allah kita akan masuk ini kepada masalah jabirah. Yang ini kita lihat ini apa penulis ini mengatakan. Beliau mengatakan wa in kana satirun. Tapi kalau sekiranya ada pada badannya satir, iaitu jabirah, seperti bandage, casting, maka penulis ini mengatakan lam yaqdi fil adhari in wudi'a ala tuhrin. Maka ini ada syarat ini di sini. Taib, di sini penulis ini mengatakan kalau sekiranya dia meletakkan bandage itu ala tuhrin, tidak diwajibkan qada. Ya salam. Bagaimana ini? Misal yang terbaik adalah begini ya. Nanti insya-Allah dalam nota nanti kita akan lihat dia punya gambar dia. Misal yang terbaik, satu orang ini misalan dia ada bandage di mana? Di kaki. Dia ada bandage di kaki. Taib. Sekarang yang ni kaki ni ada bandage. Jadi apa dia buat? Dia basuh mukanya, basuh tangannya, sapu kepala. Selepas itu yang ni sama ada dia melakukan tayammum dahulu ataupun dia basuh kaki ni dahulu, yang tidak ada bandage, dia melakukan tayammum bagi tempat yang ada bandage. Betul ke tidak? Tayammum ini bagi tempat yang ada bandage. Taib, adakah diwajibkan dia melakukan qada? Maka kita kena lihat bila dia meletakkan bandage-nya. Bila dia meletakkan bandage-nya, adakah dia meletakkan bandage-nya dalam keadaan suci ataupun tidak suci? Kalau sekiranya dia meletakkan bandage-nya dalam keadaan suci, tidak diwajibkan dia qada. Tapi kalau sekiranya dia meletakkan bandage-nya bukan dalam keadaan suci, diwajibkan dia melakukan qada. Taib, sekarang apa yang dimaksudkan dengan suci di sini? Adakah suci dimaksudkan wudu? Yang ini maksudnya dia mesti ada wudu apabila dia letak bandage? Ataupun yang dimaksudkan dengan suci adalah dia mesti membersihkan tempat dia punya injury baru dia letak bandage? Wahai jemaah sekalian, ada siapa-siapa boleh jawab soalan ini? Antum dah belajar kan ini? Boleh faham insya-Allah soalannya? Di sini kita lihat ibarat minhaj di sini. Kita lihat di sini. Apa dia mengatakan? Boleh satu orang just baca. Wa in kana satirun. Wa in kana satirun lam yaqdi fil adhari in wudi'a ala tuhrin. Kita kena underline ala tuhrin. Jadi kita highlight ni perkataan tuhrin. Apakah yang dimaksudkan dengan tohor di sini? Taib, antum tulis ini. Ada khilaf lagi ya. Di antara Ibn Hajar dengan Khatib Syarbini. Al-Imam Ibn Hajar. Beliau mengatakan yang dimaksudkan dengan tohor di sini adalah al-wudu. Maksudnya kalau termasuk hadas suci daripada hadas besar ya. Yang ini maksudnya apabila dia meletakkan bandage-nya dia dalam keadaan wudu. Cuba kita bayangkan.
Sekarang ni na'udzubillah saya memberikan misal, satu orang aksiden motor. Misal, mudah-mudahan Allah selamatkan kita insya-Allah. Satu orang yang ni aksiden basikal yang ni jatuh motor dan sebagainya, selepas itu kakinya berdarah. Koyak. Jadi dia pergi ke hospital. Doktor nak meletakkan apa? Bandage ataupun simen. Misalan ada tulang patah ke apa. Dia nak meletakkan simen. Jadi sebelum doktor meletakkan simen, dia mesti berada dalam keadaan wudu. Cuba bayangkan. Sekarang ini soalan kita menanyakan. Dia dalam keadaan wudu ke bukan dalam keadaan wudu? Kalau kebetulan alhamdulillah dia misalan dalam perjalanan nak pergi masjid misalan. Dan dia memang dalam keadaan wudu dan dia jaga wudunya. Dan selepas itu bandage diletakkan ataupun sebelum letak bandage dia ambil wudu dulu. Dia basuh muka dan sebagainya. Dan diletakkan yang ini bandage. Maka dalam keadaan seperti ini tidak diwajibkan dia qada. Yang ini maksudnya bila dia melakukan solat selepas bandage itu diletakkan dan dia melakukan tayamum bagi tempat cederanya, tidak diwajibkan dia melakukan i'adah bagi solatnya. Misalnya kalau dia sakit 1 minggu berapa kali solat yang ini? Solat waktu. 5 kali itu, 35 kali solat. Tidak diwajibkan dia i'adah. Ini adalah pendapat siapa ya jemaah? Ini adalah pendapat Al-Imam Ibn Hajar. Jadi perlu kita faham ini masalah ini ya. Sebab antum kalau berada Muqaddimah Hadramiyah, kita akan lihat perkara ini disebutkan, semua kitab-kitab fikih disebutkan. Perlu kita tahu khilaf ini. Dan saya akan terangkan kenapa saya membicarakan khilaf. Ada perkara yang penting yang saya nak sampaikan. Khatib Asy-Syarbini, ini kita nak pay attention sikit. Pendapat ini Al-Imam Khatib Asy-Syarbini. Beliau mengatakan tuhur ini bukan wudu. Masya Allah. Tuhur ini bukan maksudnya satu orang nak kena ambil wudu. Sebagian ini ulama mengatakan macam mana satu orang ini kalau aksiden sempat ke dia nak ambil wudu. Cuba bayangkan kalau satu orang ini misalnya dalam keadaan kesakitan, dia baru aksiden motor. Kebiasaannya mereka tidak ada kemampuan ini untuk mengambil wudu disebabkan ini mereka dalam keadaan tenat. Betul ke tidak? Maka Khatib Asy-Syarbini ini beliau mengatakan yang dimaksudkan dengan tuhur di sini adalah tempat bandage itu mesti bersih daripada najis. Jadi antum tulis ini. Ini adalah pendapat siapa? Ini adalah pendapat Al-Imam bin Khatib Asy-Syarbini. Maka Syekh Taha beliau mengatakan pendapat ini amat memudahkan orang Islam yang memerlukan. Kalau kita mengamalkan pendapat ini, kita mengatakan kalau sekiranya tempat bandage, maksudnya sebelum doktor meletakkan bandage, dia bersihkan dulu. Dan ini perkara biasa dilakukan. Betul ke tidak? Biasanya sebelum meletakkan bandage, tempat ini dibersihkan. Maka dalam keadaan seperti ini, tidak perlu dia melakukan i'adah. Jadi, kalau sekiranya dia tidak bersihkan dia punya tempat cedera, dia punya injury. Yang ni tempat injury ni masih ada darah, masih ada nanah, dia main tanpa ada bandage. Maka ini diwajibkan yakni dia melakukan i'adah. Jadi tuhur ini di sini maksudnya adalah tempat yakni cedera itu dibersihkan daripada najis. Maka itu yang dimaksudkan. Tetapi ada syarat yang lain Imam Nawawi tidak sebutkan di sini. Ada siapa-siapa yang ingat? Ada perkara yang lain yang tidak disebutkan oleh Al-Imam Nawawi tetapi disebutkan oleh kitab-kitab ini yang lain. Seperti kitab Muqaddimah Hadramiyah, kitab Umdah sebagai misal. Kitab Umdah masya-Allah dalam bab ini agak terperinci sedikit. Ada perkara yang tidak disebutkan dan perkara tersebut adalah qadral istimsaki. Yani ulama kita mereka meletakkan syarat juga bandage yang digunakan ini. Misalan kalau dia punya injury, dia punya besarnya 50 sen. Tapi dia bandage yang ni semua kaki ni misalan. Dia punya injury ni berapa besar? 50 sen. Tetapi dia balut. Tempat yang tak sakit pun dia balut.
maka ini wajib dia melakukan i'adah. Kenapa? Sebab dia telah mengambil bahagian yang tidak diperlukan. Manakala kalau sekiranya dia letak bandage kadar untuk mengikat saja tempat yang sakit, maka ini dibolehkan dan tidak diwajibkan dia melakukan i'adah. Jadi ini yang kita maksudkan dengan qadral istimsaki. Istimsak ini maksudnya kadar bandage itu berpegang kepada tempat yang sakit. Taib. InsyaAllah kita habiskan ini, nanti kita kembali kepada nota. Nota akan sebut benda ni semua insyaAllah, semua dengan terperinci. Tabam? Jadi penulis ini mengatakan, sekarang kita baca balik, dia mengatakan wa in kana satirun. Yang ini maksudnya kalau sekiranya dia punya luka itu ada satir. Satir di sini maksudnya jabira. Sama ada kita mengatakan bandage, apa kita mengatakan lagi, casting dan sebagainya. Lam yaqdi fil adhar, tidak diwajibkan dia melakukan qada mengikut yang ini kepada pendapat yang ini adhar. Tapi syaratnya yang ini penulis ini mengatakan in wudi'a ala tuhrin. Kalau sekiranya yang ini dia diletakkan yang ini dalam keadaan suci. Ini yang seperti mana kita mengatakan khilaf di antara Ibn Hajar dengan yang ini Khatib ini Syirbini, dan lebih mudah kita mengambil yang ini pendapat Khatib ini Syirbini sebab ini beliau sama martabat dengan Al-Imam Ibn Hajar, tidak ada masalah. Sama seperti kita mengatakan khilaf di antara Imam Ramli dengan Ibn Hajar. Kita boleh mengambil yang ini pendapat Imam Ramli, kita boleh mengambil yang ini pendapat Ibn Hajar. Cuma seperti mana kita mengetahui ulama Hadramut mereka lebih berpegang ini kepada pendapat Al-Imam Ibn Hajar. Apa sebabnya? Sebabnya adalah yakni sebagai misal yang ini di Tarim, mereka apabila berpegang kepada fatwa seorang ulama supaya tidak berlaku perpecahan. Yang ini cuba bayangkan kalau kita tinggal di sebuah kampung. Ada jemaah yang ini mengambil dari pendapat A, ada berjemaah mengambil pendapat B. Bukan masalahnya boleh ataupun tidak boleh, tetapi lihat ini kepada maslahat supaya bagaimana kita mendapat menyatukan hati umat Islam dalam kampung tersebut. Ini juga dilihat oleh para ulama kita. Itu sebab yang ini mereka berpegang ini kepada pendapat Ibn Hajar. Salah satu daripada sebab, walaupun ada sebab-sebab yang lain. Yang ini Ibn Hajar terkenal dengan kezuhudannya, kecintaannya dengan Ahlul Bait, dan begitu juga yang ini dia seorang muhaqqiq yang apa kita mengatakan kitab tuhfahnya yang ini lebih kuat, yang ini hujahnya dan sebagainya. Tetapi kalau kalau diperlukan, tidak ada masalah yang ini kita mengambil yang ini pendapat Imam Ramli ataupun Khatib bin Syirbini, sebab ini mereka sama ini darajat. Fa in wudi'a ala hadatsin wajaba naz'uhu. Al-Imam Nawawi mengatakan kalau sekiranya dia diletakkan dalam hadas, yakni seseorang itu dia berada dalam keadaan hadas, yakni ini lebih yakni kepada pendapat ini Ibn Hajar, seperti mana Ibn Hajar mengatakan yakni dia mesti dalam keadaan wudu. Maka di sini Al-Imam Nawawi mengatakan kalau satir itu diletakkan dalam keadaan hadas, wajaba naz'uhu. Yakni wajib kita buka itu bandage dan mengambil wudu. Dia mengambil wudu baru letak balik. Fa in ta'azzara qada 'ala al-masyhur. Tapi kalau sekiranya tak boleh, yakni kita dah letak bandage misalnya dia tidak ada wudu, dan kalau doktor mengatakan kalau buka bandage akan menyebabkan yakni masalah, maka dalam keadaan seperti ini dia boleh memakai bandage tersebut, dan dia dalam keadaan hadas, dia melakukan salat ini wudu dengan tayamum, dan diwajibkan dia melakukan qada 'alal masyhur. Jadi alhamdulillah dengan ini kita telah habis ini bab tayamum. Sekarang ini insya-Allah taala kita kembali kepada nota kita. Boleh kita kembali ini kepada nota? Nanti kita kembali kepada nota dulu, nanti insya-Allah akhir kita ambil soalan insya-Allah. Baik, kita lihat ini kepada nota kita insya-Allah ya. Jadi kita lihat di sini insya-Allah, sebabkan masa saya pun akan run through ini cepat sikitlah ya. Jadi nota pun alhamdulillah bagus antum letak. Baik, kita lihat dari sini. Dari saya tak payah buka. Alhamdulillah. Kita lihat dari di sini. Yang pertama dia mengatakan,
Ini adalah situasi yang pertama. Dia mengatakan fi a'dha'it tayammum. Ini juga perkara yang tidak disebutkan oleh Imam Nawawi. Antum kalau lihat dalam kitab Minhaj, Al-Imam Nawawi dia tidak sebut sama ada bandage itu pada muka dengan tangan ataupun selain muka dengan tangan. Tetapi disebutkan oleh kebanyakan kitab-kitab yang lain. Baik, jadi di sini yakni Syekh Taha, yakni beliau menulis ini masalah ini. Beliau mengatakan fi a'dha'i tayammum al-wajhi wal yadain. Kalau sekiranya bandage itu pada a'dha' tayammum. A'dha' tayammum maksudnya tangan dengan muka. Wajaba alaihi al-qada' mutlaqan. Ini adalah perkara yang pertama. Jadi kita tidak membicarakan sama ada diwajibkan qada', kita mengatakan wajib qada'. Sama ada dia meletak bandage dalam wudu ke tidak wudu ke, ataupun dia letak bandage terlalu banyak ke terlalu sikit. Kalau sekiranya bandage pada muka dengan tangan, wajib ini qada' mutlaqan. Wada'a ala hadasin aw ala tuhrin. Akhaza ziyadatan ala qadri al-istimsaki aw kanat bi qadri al-istimsaki. Wa kadzalika lam ta'khuz min sahih syai'an li naqsil badali wa huwa tayammum wal mubdal wal wudu. Maka semua keadaan ini wajib ini dia melakukan qada' mutlaqan. Sama ada qadar al-istimsak ataupun bukan qadar al-istimsak. Sama ada dia mengambil daripada anggota badan yang sihat ke ataupun dia tidak mengambil daripada anggota badan yang sihat. Apa maksud mengambil daripada anggota badan yang sihat? Kalau dia punya luka 5%, bandage-nya 5% sebagai misal. Dia tidak mengambil daripada anggota badan yang sihat. Maka hatta kita mengatakan sebab ini dia berlaku pada muka dengan tangan, sebab ini adalah anggota tayammum. Sebab air tak boleh sampai, debu juga tidak boleh sampai, maka wajaba alaihi al-qada' mutlaqan. Ini adalah bahagian yang pertama. Jadi dia memberikan misal, lihat antum lihat ini gambarnya. Gambar yang pertama, budak yang sedang sakit kepala, betul ke tidak? Muka ni ada bandage, nampak tak? Ini di muka. Lepas itu juga yang ni muka. Yang kedua pun muka kan? Sikit. Selepas yang ketiga tangan. Selepas itu tangan juga. Apa bezanya? Yang ini dia mengatakan akhazat biqadril istimsaki faqat. Yang dia mengambil kadar istimsak. Yang kedua, dia ada ziyadah. Ziyadah ala qadril istimsak. Sebab dia punya injury sedikit, tetapi dia punya bandage yang ni banyak. Maka walaupun dalam semua keadaan ini wajib qada. Boleh insyaAllah? Baik, kita pergi yang kedua. Yang kedua dia mengatakan akhazat minas sahihi ziyadatan ala qadril istimsak. Yakni bandage itu dia mengambil bahagian yang tidak sakit, lebihi daripada qadar al-istimsak. Sebagai misal, yakni dia, kalau kita lihat ini di sini, kita lihat gambar yang kaki yang ada putih ni. Sekarang al-jurhur kat mana? Dia punya sakit kat mana? Dekat paha. Tetapi satu kaki dia bandage, nampak tak? Dia punya sakit dekat mana? Dekat paha. Tapi dia bandage ni sampai bawah. Dan kalau dia bandage ni sampai bawah. Maka dalam keadaan seperti ini wajib dia melakukan qada. Tetapi kalau sekiranya dia tidak mengambil yakni bahagian yang lebih. Afwan, kalau sekiranya nanti naik ke atas. Ini semua adalah keadaan lebih daripada qadar istimsak. Sama ada bandage itu mengambil lebih daripada yang sepatutnya ataupun tak mengambil lebih daripada sepatutnya, kedua-duanya wajib qada. Kedua-duanya wajib qada. Boleh faham insya-Allah ya? Baik, saya rasa tidak ada masalah. Kita pergi yang ketiga. Jadi tidak ada beza sama ada dia meletakkan bandage dalam keadaan hadas ke bukan dalam keadaan hadas. Apa masalahnya? Masalahnya adalah dia meletakkan bandage-nya lebih daripada kadar yang memerlukan. Maka diwajibkan dia melakukan qada. Sama ada dia meletak dalam keadaan hadas ke bukan hadas. Itu yang kedua. Yang ketiga dia mengatakan akhazat minas sahih biqadril istimsak. Ini yang kita bicarakan tadi. Kadar ini istimsak. Ini kita lihat di sini gambar ni. Dia punya sakit di mana yakni di bahagian kaki itu. Tetapi dia memerlukan untuk ikat. Dia memerlukan yakni untuk ikat. Kalau sekiranya dia memerlukan kadar ini untuk mengikat bandage itu supaya bandage itu tidak jatuh, maka ini kita mengatakan kadar ini istimsak. Maka ini kalau dia meletakkannya ala tuhrin la yajibul qada. Ini seperti mana kita mengatakan tadi. Kalau dia meletakkan dalam keadaan wudu seperti mana Ibn Hajar, ataupun dalam keadaan suci seperti mana Khatib Syarbini mengatakan tidak diwajibkan dia melakukan qada. Tapi kalau dia meletakkannya dalam keadaan hadas,
maka diwajibkan dia melakukan qada. Jadi saya rasa ini pun tidak ada masalah. Kita telah membicarakannya. Tu ke bawah lagi. Yang keempat, lam ta'khuz minas sahih syai'an. Ini kita lihat, ini dia tidak mengambil bahagian yang sihat sama sekali. Bandage itu hanya menutup ini bahagian yang sakit sahaja. Maka dalam keadaan seperti ini tidak diwajibkan dia melakukan qada, sama ada dia meletakkannya dalam keadaan suci ataupun dia meletakkannya dalam keadaan hadas. Sama ada dalam keadaan hadas ataupun bukan dalam keadaan hadas, maka tidak diwajibkan ini ke atasnya untuk dia melakukan qada. Taib. Jadi alhamdulillah kita dah habis ini kesemuanya ini bab tayammum. Insya-Allah pada minggu yang akan datang kita akan masuk ini kepada bab haid. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin.